kita keluarkan perkataan yang panjang. Contoh saya type U10 enter, maka keluar Universiti Tenaga Nasional Putrajaya Kampus, kerana saya telah settingkan. So bagaimana? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Hari ini saya nak sharekan mungkin bukan formatting thesis, tapi lebih kepada tips nak memudahkan kita, iaitu kita gunakan teknik proofing untuk kita keluarkan perkataan yang panjang. Contoh saya type U10 enter, maka keluar Universiti Tenaga Nasional Putrajaya Kampus, kerana saya telah settingkan. So bagaimana settingkan? Sebenarnya proofing ni adalah bila kita salah type, Microsoft Word dah setkan apa-apa perkataan, kalau salah type ni akan keluarlah ini. Okey, so kita boleh buat sebenarnya untuk nama-nama yang panjang, kita codingkan dia, letakkan satu simbol, dua simbol, tapi kena ingatlah simbol tu. Maka bila kita tekan, keluarlah panjang. Okey, so saya nak tunjukkan. Kita pergi kepada ni tadi, pada file, dan kemudiannya option, dan kita pergi pada ni proofing, kita select auto correct option. Okey, so kat sini tadi kalau dah tengok, ini yang telah macam ni tadi HTIS sebenarnya this. So Microsoft dah tolong buatkan ada certain kalau salah eja dia automatik akan tukar. Tapi kita boleh gunakan fungsi ni untuk kita penat sangat nak naik berpanjang, kita boleh ringkaskan. Contoh tadi saya dah letak U10 Cuba saya cari sikit U10. Okey, ni Okey, U10 adalah Universiti Tenaga Nasional Putrajaya Kampus. Contohnya saya addkan satu lagi UPM. UPM adalah Universiti Putrajaya. Okey, alright. Cuba saya masukkan lagi satu. Contohnya saya punya tajuk thesis Pascasiswazah. Survival of expert system of bus quality of services bus. Okay, jangan saya terus bebas kos je. So saya okey, macam dah bertukar tadi, kita check balik. Dah ada dah sebenarnya cost quality of service. Tak apa, kita buat bus cost tu. Okay, bus cost tu ni untuk saya punya topik tadi dah. Memang system for quality of service. Okey, dan okey. Contoh kita saya nak masukkan quality of service, malah nak type, saya tulis cost, maka terkeluarlah mengenai UPM, Universiti Tenaga Nasional. Saya type UPM tak situ ni. Mungkin tersalah, tertinggal tadi dan kita ada cost 2 untuk tajuk thesis saya tekan enter, maka terkeluarlah. So itu yang kita boleh buat, tapi kena ingatlah, kena jot down, listkan apa yang kita senaraikan sebagai short form yang boleh dikeluarkan sebagai perkataan yang panjang. Okey, jimat masa sikit, jimatlah jari-jari nak type ni. Okey, itu saja perkongsian saya hari ini. Okey, Assalamualaikum.